Okay, ini adalah CDI-CDT padu, okay, untuk siapa yang dah up spec, spec 53 sampai 85mm, okay, yang dah sampai cut off motor dia, okay, kalau motor standard nak pakai pun tak ada masalah, okay. Jadi api memang padu, no cut off, okay. Yang ni order daripada WhatsApp oleh Tuan Najib, 9069, nombor akhir telefon owner sebagai rujukan, okay. Jadi pakai memang akan memberikan kepaduan untuk speed yang melampau, okay. Mengikut spek sahabat-sahabat, okay. Contoh pakai spek 53 dah akan menghasilkan power spek 53, okay. Kalau nak lagi padu, pakai sekali dengan cam custom CDT, okay. Jadi cam CDT selesaikan masalah sahabat-sahabat yang ada masalah api tak kuat, okay. Yang top speed tak dapat maksimum, jadi boleh pakai cam custom CDT dengan CDI CDT, okay. Jadi pakai memang akan menambahkan power pickup dan top speed, okay. Jadi kalau apa-apa nak tanya barang yang akan menambahkan power dan kelajuan lagi, boleh WhatsApp nombor di bawah, okay, untuk order. Jika berminat untuk order, boleh WhatsApp nombor di bawah, okay, ataupun tekan saja di bio TikTok CDT, okay. Di bio boleh order, ada baku kuning dekat bio tu, boleh tekan, boleh order di situ terus, okay, ready stock. Jika berminat boleh order, atau nak order boleh terus order di WhatsApp. Terima kasih support.